Hikmah FM, pilihan utama anda. Alhamdulillah, kembali kita saat ini. Terima kasih untuk para pendengar yang masih lagi setia bersama dengan kami. Dan setiap petang Khamis, kita nak kembali para pendengar untuk segmen Usrati. Kembali bersama dengan tetamu tetapnya, iaitu Ustazah Nur Hafizah Musa. Assalamualaikum Ustazah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik, kita bersama petang ni nak berkongsi satu lagi tajuk yang juga penting sebenarnya untuk kita berikan perhatian, ya, iaitu tentang terapi 10 malam. Tentang apa tu para pendengar? Silakan Ustazah Hafizah untuk mukadimahnya di awal ini. Baik, terima kasih Siti, tuan-tuan dan puan-puan yang Ustazah kasihi sekalian. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair. Seluruh pendengar-pendengar IKIM, yang bersama-sama dalam Usrati pada petang ini, seterusnya untuk Siti. Ya Ustazah, benar-benar menghargai peluang yang Allah Azza wa Jalla berikan kepada kita pada petang ini. Ya, mudah-mudahan kita mendengar dan Ustazah bercakap ini pun bukanlah semata-mata, bukan kebetulan, ya, tetapi mudah-mudahan apa yang akan Ustazah kongsikan boleh menjadi amal jariah untuk Ustazah. Ya, kalaulah boleh akhirnya membawa kepada tindakan kepada tuan-tuan dan puan-puan yang mendengar, khususnya juga Siti untuk diri Ustazah sendiri. Jadi tajuk seperti mana yang telah Siti sebut tadi ialah terapi 10 ataupun terapi 10 malam. Okey, tentang apa tu? Ya saya, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita memang sudah pun menginjak ke 10 malam yang terakhir Ramadan. Jadi sebab itu, apa yang akan kita bincangkan pada petang ini, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, benar-benar Ustazah harap boleh memberikan satu semangat yang baru kepada diri Ustazah sendiri dan kepada sekalian sahabat-sahabat yang sedang mendengar. Kita telah menginjak ke 10 malam terakhir Ramadan. Pertama sekali yang Ustazah harapkan tuan-tuan dan puan-puan sekalian ialah perbaharui taubat kita. Yang Ustazah sangat harapkan ialah perbaharuilah iman kita. Perbaharuilah istighfar kita, perbaharuilah keazaman kita. Sebab kita telah pun melepasi 20 hari Ramadan, 20 malam Ramadan yang sebelumnya. Dan Ustazah fikir kadang-kadang, ya, Ustazah pun kadang-kadang rasa, ya, ada masa tu turun naik iman tersebut. Ya, ada masa tu datang jugalah penatnya, letihnya dan sebagainya, lalai dan sebagainya. Sebab itu tuan-tuan dan puan-puan sekalian, mari sama-sama kita benar-benar menghadapi 10 akhir Ramadan ini dengan izin Allah, dengan taubat yang baru. Ya, dengan semangat yang baru, dengan keazaman yang baru, dengan jadual yang baru, planning yang baru, insya-Allah. Ya, mudah-mudahan dengan izin Allah 10 hari Ramadan ini, 10 akhir Ramadan ini, apatah lagi 10 malam Ramadan ini benar-benar menjadi terapi ataupun penawar untuk kehidupan kita. Sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ya Siti, ya, secara peribadilah Ustazah memang terasa sangat, ya, bahawa bukan mudah dan bukan sesuatu yang senang untuk kita membersihkan dan menyucikan hati kita. Ya, bukan mudah untuk kita menjinakkan hati kita untuk terus menjadi ahlul ibadah, ya, menjadi orang yang sentiasa mengingati Allah. Adz-dzakirinallaha katsiran wadz-dzakirat. Laki-laki yang banyak mengingati Allah dan perempuan yang banyak sangat mengingati Allah. Secara peribadilah bagi Ustazah, mungkin tuan-tuan dan puan-puan di luar sana hebat sangat, tapi bagi Ustazah, ya Allah, ya Tuhan, ya, rasa macam ada banyak benda lagi yang tak kena pada hati ini. Ya, kelalaian dan sebagainya yang menyebabkan Ustazah fikir tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita terlalu berhajat dan memerlukan terapi 10 malam ini. Terlalu berhajat dan memerlukan. Ya, pada Ustazah, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita ni di antara selamat dengan tidak.
Ya, di antara rahmat dengan laknat. Di antara itulah. Ya, sebab saya fikir kalau kita tak bersungguh-sungguh menjadikan 10 malam akhir Ramadan ini sebagai satu terapi, maka kitalah di antara orang-orang yang sangat rugi. Kita terlalu berhajat dengan Allah. Tengok saja pada diri kita, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Secara peribadinya, hati kita mungkin hati yang rosak, mungkin hati yang busuk, niat kita belum ikhlas, kata-kata kita banyak menyakitkan, kehidupan kita tidak terurus sejajar dengan syariat Allah, dan sebagainya. Lihat pada keluarga kita, lihat pada anak-anak kita, lihat pada pasangan hidup kita. Terlalu banyak lagi perkara yang nak kita luruskan sejajar dengan apa yang menjadi keredaan Allah Azza wa Jalla. Ya, ibaratnya tak tahulah macam mana nasib kita ini. Sebab itu Ustazah nak sangat supaya diri sendiri dan seluruh yang mendengar benar-benar merasakan 10 malam Ramadan ini, 10 akhir Ramadan ini terapi insya-Allah yang akan menyelamatkan kita. Ya, terapi insya-Allah yang akan menyucikan hati kita, terapi yang insya-Allah akan mengangkat darjat kita di sisi Allah, ya, menjadi sebab musabab keampunan Allah untuk kita dan sebagainya. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kalau Ustazah bawakan satu kisah bagaimana mulianya, bagaimana bersihnya hati Sayyidina Ibrahim, Nabi Ibrahim. Ketika mana Jibril berkata kepada Ibrahim, di saat Ibrahim ingin dicampakkan ke dalam api, Jibril tanya, apakah yang engkau perlukan? Ibrahim menjawab, kepadamu aku tidak memerlukan apa-apa, aku hanya memerlukan kepada Allah. Kemudian Jibril pun berkata kepada Ibrahim, kalau begitu mintalah kepadanya, yakni Allah. Kemudian Ibrahim menjawab, cukuplah bagiku bahawa dia sangat mengetahui keadaanku. Ya, Ustazah, kenapa saya sebutkan cerita ni Siti, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, nak menggambarkan kedekatan, keyakinan, tauhid yang ada pada Nabi Ibrahim alaihissalam. Ya, macam mana bila dikata okeylah, mintalah dengan Allah, lalu Ibrahim jawab, cukup bagiku bahawa Allah sangat mengetahui keadaanku. Ya, benda ni takkan berlaku, tuan-tuan, kecuali seorang hamba Allah itu benar-benar merasakan kedekatannya dengan Allah Azza wa Jalla, kedekatan Allah dengan dia, benar-benar ma'rifatullah, mengenali Allah Azza wa Jalla yang maha dekat, yang maha melihat, yang maha mendengar dan sebagainya. Dan semua ini pada pandangan Ustazah adalah sesuatu yang kita harapkan, peningkatan tersebut berlaku pada jiwa kita. Hati kita boleh bersih, hati kita boleh suci, sampai kita benar-benar merasa cukup dengan Allah, sampai benar-benar merasakan kedekatan dengan Allah Azza wa Jalla. Untuk itu kita lihatlah bahawa 10 akhir Ramadan ini merupakan sekali lagi peluang daripada Allah Azza wa Jalla, untuk kita meraih hati-hati yang bersih. Sebab dengan hati yang bersih sahaja, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita akan bertemu menghadap Allah Azza wa Jalla. Itulah yang nak kita persembahkan kepada Allah. Dan kalau kita melihat, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sebelum ni kita menyambut Siti, biasa 17 Ramadan orang bercakap tentang Badar Kubra, tentang peperangan Badar. Dan bila Ustazah melihat bagaimana surah Al-Anfal menceritakan tentang peperangan Badar tersebut, subhanallah, kalau kita lihat dalam Lailatul Qadar, pada malam Al-Qadar itu turunnya Al-Quran. Turunnya Al-Quran. Dalam masa yang sama juga, kalau kita melihat bagaimana dalam peperangan Badar, Allah menyebut dalam Al-Quran, liyuhiqqal haqqa wa yubtilal batil walau karihal mujrimun, agar Allah menetapkan yang hak dan membatalkan yang batil walaupun orang yang berdosa itu tidak menyukainya. Sejajar, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Al-Quran sifatnya Al-Furqan, yang membezakan di antara yang benar, yang hak dengan yang batil. Hatta, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, berlakunya peperangan Badar juga disebut oleh Allah Azza wa Jalla sebagai satu hari yang membezakan, benar-benar membezakan di antara mana yang hak, yang Islam, dan mana yang batil, mana yang syirik dan mana yang kufur.
Ya tuan-tuan dan puan-puan sekalian, apa yang berlaku dalam peperangan Badar itu, Ustazah nak mengambil inspirasi untuk 10 malam terakhir Ramadan kita ini. Di saat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan para sahabat yang terlibat ya dengan peperangan Badar, melihat pada asalnya mereka bukan nak bertemu dengan tentera Abu Jahal. Ya, mereka nak bertemu dengan kafilah perdagangan Abu Sufyan. Tetapi Allah menentukan seperti mana yang Allah sebut dalam surah Al-Anfal ayat yang ke-7. وَإِذْ يَعِدُكُمُ اللَّهُ إِحْدَى الطَّائِفَتَيْنِ أَنَّهَا لَكُمْ وَتَوَدُّونَ أَنَّ غَيْرَ ذَاتِ الشَّوْكَةِ تَكُونُ لَكُمْ وَيُرِيدُ اللَّهُ أَنْ يُحِقَّ الْحَقَّ بِكَلِمَاتِهِ وَيَقْطَعَ دَابِرَ الْكَافِرِينَ. Dan ingatlah ketika Allah menjanjikan kepadamu bahawa salah satu daripada dua golongan yang kamu hadapi adalah untukmu, sedang kamu menginginkan bahawa yang tidak mempunyai kekuatan senjatalah untukmu. Tengok tuan-tuan, ya, sangkaan daripada golongan muslimin akan bertemu dengan golongan ataupun rombongan perdagangan Abu Sufyan. Yang pastilah rombongan perdagangan ni tak bawa senjata-senjata untuk perang. Tetapi tengok macam mana Allah sebut dalam ayat yang ke-7 surah Al-Anfal. Tetapi Allah menginginkan untuk kamu bertemu dengan rombongan ataupun angkatan tentera yang lengkap bersenjata, ya, untuk Allah menunjukkan mana yang benar, mana yang salah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, apa yang berlaku kepada Nabi SAW dengan para sahabat ialah disebut dalam Al-Quran dalam ayat yang ke-9, إِذْ تَسْتَغِيثُونَ رَبَّكُمْ فَاسْتَجَابَ لَكُمْ أَنِّي مُمِدُّكُمْ بِأَلْفٍ مِّنَ الْمَلَائِكَةِ مُرْدِفِينَ. Ingatlah ketika kamu memohon pertolongan daripada Tuhanmu, lalu diperkenankannya bagimu, sesungguhnya aku akan mendatangkan bala bantuan kepadamu dengan 1000 malaikat yang datang berbondong-bondong. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, Ustazah nak menjurus kepada perkataan إِذْ تَسْتَغِيثُونَ رَبَّكُمْ ataupun disebut sebagai istighasah. Bagaimana Nabi SAW dengan para sahabat ketika mana menghadapi kesulitan tersebut. Dia menghadapi sesuatu yang sangat tidak disangka dalam keadaan kekuatan yang sangat terbatas dari sudut fizikalnya, tapi terpaksa bertembung juga dengan tentera Abu Jahal yang umpama macam harimau lapar dah ni, yang menanti masa saja untuk benar-benar menghancur dan menghapuskan umat Islam. Bayangkan dendam yang ada pada tentera Abu Jahal, kemarahan yang ada pada tentera Abu Jahal. Tetapi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, Allah menyatakan di antara perkara yang dilakukan oleh Nabi SAW dengan para sahabat ialah mereka bersungguh-sungguh istighathah kepada Allah, memohon pertolongan, merayu dengan Allah, merengek dengan Allah. Sehingga bila Ustaz baca dalam sejarah peperangan Badar Kubra itu sendiri, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, hampir 3 malam daripada Rabu, Khamis, Jumaat, dia tak berhenti Nabi SAW dengan para sahabat. Siang mereka berpuasa, siang mereka mengatur strategi, buat kerja itu dan ini secara fizikalnya, dan malam mereka sangat takut kalau tertidur, kalau mengantuk. Sebab apa? Nakkan sangat pertolongan Allah, sentiasa menghidupkan malam, qiyamul lail, berzikir dan segala macam. Yang penting mereka sangat takut berlakunya kelalaian dalam hati mereka, kerana mereka akan bertembung dengan tentera kufar yang sangat dahsyat. Dia punya segala peralatan ketenteraan dan sebagainya, kemampuan secara fizikal. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, istighathahnya Nabi SAW dengan para sahabat, Allah mengizinkan turunnya pertolongan daripada Allah. Anni mumiddukum bi alfin minal malaikati murdifin. Lalu Allah mendatangkan bala bantuan dengan 1000 malaikat yang datang berbondong-bondong, berturut-turut daripada langit. Dan ini dijelaskan oleh Sayyidina Umar Al-Khattab, bagaimana dia melihat tentera-tentera yang tidak dikenali, tubuh-tubuh sasa manusia, sepertinya manusia, yang turun dengan jubah hijau, dengan serban putih, menunggang kuda, dengan semangat yang sangat luar biasa. Dan kata Sayyidina Umar, bagaimana dia melihat bila mana sahaja tentera kafir Quraisy ini, kafir Abu Jahal ini, nak memenggal leher
tentera-tentera muslimin, pasti akan terpenggallah leher-leher mereka dengan kedatangan tentera-tentera yang tidak dikenali ini, yang merupakan pertolongan Allah minal malaikati murdifin, daripada golongan malaikat-malaikat yang berbondong-bondong, ia turun ke dunia untuk menolong umat Islam, tentera Islam. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita cuba hayati sekejap peristiwa ini dan ayat ini. Ya, sebab Ustazah merasakan begini, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Ya, kadang-kadang bila kita muhasabah diri, kita fikir, ya Allah, ya Tuhan, macam manalah nak menyelamatkan hatiku ni, ya Allah. Ya Allah, bagaimana nak jadikan aku ni orang baik, ya Allah. Anak-anakku juga baik, suamiku, isteriku. Ya Allah, bagaimana nak memastikan, ya Allah, nanti matinya husnul khatimah, hidup dalam keredaan Allah, mati dalam keredaan Allah. Ya Allah, ya Tuhan, bagaimana nak memastikan, ya Allah, alam barzakh nanti menjadi raudhah min riyadil jannah. Atas segala muhasabah itu, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, Ustazah fikir kita memang perlu sangat beristighatsah, merayu, memohon pertolongan daripada Allah. Kalau tentera Badar 3 malam berturut-turut, ya, dan kita bukanlah nak berhadapan dengan tentera kafir Quraisy seperti mana yang berlaku di zaman Nabi, tapi apa kurangnya, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, tiap hari dan tiap saat sebenarnya kita berhadapan dengan perancangan, ya, dengan tipu daya, dengan kejahatan daripada musuh-musuh Allah Azza wa Jalla. Apatah lagi bagi sahabat-sahabat kita di Palestin, saudara-saudara kita di Palestin, terus kita nampak bagaimana, ya, secara berdepan, ya, berhadapan dengan tentera-tentera, berhadapan dengan Zionis, merupakan musuh kita dan musuh Allah Azza wa Jalla. Lalu Ustazah ingin tuan-tuan dan puan-puan sekalian, untuk diri sendiri dan tuan-tuan dan puan-puan sekalian, jadikan terapi 10 malam ini untuk kita beristighatsah, memohon, merayu, mengharap, menangis, muhasabah, dan insya-Allah pasti akan turun pertolongan Allah untuk kita. Ya, tuan-tuan baca surah Al-Anfal, letakkan dan tanam keyakinan, pasti, ya Allah, kalau aku bersungguh-sungguh mohon dengan Engkau, siangnya aku berpuasa, malamnya aku mendirikan malam, ya, dengan mengingati Engkau, aku takut kalau berlaku kelalaian. Ustazah yakin, insya-Allah, percaya dengan Allah, pasti akan Allah turunkan pertolongan yang sungguh luar biasa dan ajaib sekali untuk hati kita, untuk kehidupan kita dunia dan akhirat. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, itu yang nak kita lakukan terapi 10 malam yang terakhir ini. Ya, mencari kekuatan daripada Allah. Sebab itu tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ya, dalam mencari kekuatan ini, ya, dalam mengisi 10 terapi 10 malam terakhir ini, tidak boleh tidak kita kena merujuk semula, ya, merujuk kepada apa yang dilakukan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, di antaranya tuan-tuan dan puan-puan sekalian, antara yang menarik sangat yang dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ialah soal i'tikaf. Ya, Nabi beriktikaf di masjid. Pada malam-malam yang lain, Nabi pun sering beriktikaf, tetapi pada malam 10 akhir Ramadan, Nabi memanjangkan i'tikaf. Ya, Nabi melamakan i'tikaf lebih daripada malam-malam dan bulan-bulan yang lain. Tuan-tuan dan puan-puan, ya, kita baca Quran kan dalam bulan Ramadan untuk khatam dan sebagainya, pasti kita pernah, ya, pasti kita dah jumpa dah ayat ini beberapa hari lepas. Ya, kita baca surah At-Taubah dalam ayat yang ke 108. Ya, kita dah baca dah ni. Kalau orang nak khatam Quran ni, mesti dah baca dah surah Taubah beberapa hari lepas. Ya, kita melihat bagaimana Allah menyebut dalam surah At-Taubah ayat 108. Ya, Ustazah bacakan ayat dia. La masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Sesungguhnya masjid yang didirikan atas dasar taqwa sejak hari pertama adalah lebih berhak untuk kamu melaksanakan salat di dalamnya. Fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu, di dalamnya ada orang yang ingin membersihkan diri. Wallahu yuhibbul mutahhirin, dan Allah menyukai orang-orang yang bersih. Ya. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, mungkin tahun lepas pun kita dah i'tikaf dah.
tahun sebelum-sebelum pun dah i'tikaf dah. Tapi mari bertanya pada diri kita sendiri, macam mana kita i'tikaf tahun lepas, tahun-tahun yang sebelumnya. Cuba lihat ayat Quran ni sebut apa. Ya, fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu. Sampai ke Allah menyebut di antara perbezaan di antara masjid yang didirikan oleh Nabi, didirikan oleh orang-orang yang bertakwa, dengan masjid yang didirikan oleh orang-orang munafik. Di antara perbezaannya ialah fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu. Dalam masjid itu adanya laki-laki, adanya manusia yang terlalu ingin untuk membersihkan diri, terlalu ingin untuk menyucikan hati. Ya, sebab itu tuan-tuan dan puan-puan sekalian, terapi 10 malam terakhir insya-Allah kita akan beriktikaf. Ya, bagi para isteri di luar sana, Ustazah harap kita boleh memberikan sokongan, semangat, ya, mempermudahkan untuk suami masing-masing beriktikaf di masjid. Jangan lagi terburu-buru nak keluar. Habis tarawih aja, cepat-cepat nak balik rumah, ya, nak moreh dan sebagainya. Sebaliknya ambil tempoh bertenang. Tak ada apa yang kita nak kejar dekat rumah tu. Ya, seorang isteri, bagilah suami dia peluang. Tak apalah, abang tak balik malam ni pun tak apa, balik lewat pun tak apa, nak keluar awal pun tak apa. Yang penting carilah, rebutlah peluang 10 malam terakhir ini. Sebagai ketua rumah tangga, lebih-lebih lagi lah seorang isteri dan anak-anak, ya, nak sangat pergilah munajat dengan Allah. Mintalah petunjuk dan bimbingan daripada Allah bagaimana untuk mengemudikan keluarga kita ini. Sangat nak. Jadi berikan mereka peluang, kemudahan untuk pergi i'tikaf. Tetapi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, Ustazah berharapnya begini. Ya, bila kita beriktikaf itu bukan semata-mata duduk beriktikaf, baca Quran, tetapi yang antara yang paling penting ialah adanya satu niat seperti mana yang disebut dalam surah At-Taubah, rijalun yuhibbuna an yatatahharu. Kita pergi masjid, kita pergi i'tikaf dekat masjid dalam keadaan kita menyediakan suasana hati yang terlalu ingin, hati yang terlalu berharap, ya Allah bersihkanlah aku, ya Allah sucikanlah hati aku. Dan dengan niat yang tersebutlah tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita beriktikaf di masjid. Ustazah yakin dan percaya, ya, seorang suami yang pergi ke masjid dengan niat, aku nak membersihkan diri, ya Allah, aku nak menyucikan hati, ya Allah, aku nak membersihkan diri daripada dosa-dosaku, ya Allah, pastilah seorang suami yang pergi ke masjid dengan niat yang tersebut, baliknya ke rumah nanti akan menjadi suami yang lebih baik. Seorang ayah yang pergi ke masjid beriktikaf dengan niat, ya Allah, aku nak dibersihkan, aku nak disucikan hati, ya Allah, pastilah nanti bila baliknya ke rumah ayah tersebut akan menjadi ayah yang lebih baik. Kalau dia seorang anak pergi ke masjid, balik daripada masjid akan menjadi anak yang lebih baik. Kalau dia seorang ibu ke masjid i'tikaf, baliknya nanti akan menjadi ibu yang lebih baik. Sebab apa? Sebab difahami sangat, disedari sangat, diinginkan sangat. Soal bila kita berada dalam masjid, i'tikaf dekat masjid, itulah satu ruang dan peluang berlakunya pembersihan diri daripada Allah Azza wa Jalla. Ya, sebab tu tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita pun lihat, kita kena tahu juga apa benda yang kita nak buat dalam i'tikaf tersebut pada terapi 10 malam yang terakhir. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ya, Ustazah mengajak diri sendiri dan seluruh yang mendengar usrati pada petang ini, bila kita i'tikaf dekat masjid, ya, antara lain kita solat, ya, kita baca Quran dan sebagainya. Tetapi jangan lupa tuan-tuan dan puan-puan sekalian, pada, ya, pandangan Ustazah, 10 malam terakhir itu, ya, cuba bayangkan kita berada di masjid pukul 2 pagi. Cuba tuan-tuan bayangkan dulu, belum buat lagi, bayang dulu. Ya, cuba bayang kita berada kat masjid pukul 3 pagi. Dalam keadaan yang hening, yang bening, ya, malaikat yang silih berganti turun ke langit dunia dan sebagainya. Tiba-tiba dalam keadaan yang hening tersebut, ya, kita melakukan muhasabah diri. Dan kita mohon kepada Allah, ya Allah, aku sudah berada dalam rumah-Mu, ya Allah. Tuan-tuan, percayalah, ya, kalau berada dalam rumah Allah, Ustazah yakin sudah barang pasti kita tidak akan balik dengan kekecewaan. Ya, apatah lagi kita berada dalam rumah Allah dengan wajah yang sugul tadi, ya, merenung diri dengan tangisan dan sebagainya. Ya, kadang-kadang Ustazah bayangkan macam ni, Siti, ya, tuan-tuan dan puan-puan. Kita ambil contoh, kalau datang rumah kawan kita je lah.
Katalah ustazah pergi rumah Siti lah. Ya, tiba-tiba Siti tengok ustazah sedih. Ya, air mata ustazah mengalir. Takkan Siti tak ambil berat tentang ustazah? Betul. Paling tidak Siti akan tanya ustazah, kenapa menangis ni? Apa yang boleh Siti bantu? Ada apa yang tak kena ni? Itu tuan-tuan, baru ustazah pergi rumah Siti. Tuan rumah takkan biarkan kita kesedihan. Pasti dia akan ambil berat dan tanya. Walillahil mathalul a'la. Untuk Allah bukan ini perbandingan, tapi ustazah nak bagi kita sampai dengan apa yang ustazah nak sebut. Kalau kita pergi rumah Allah, pergi masjid, ya, kita muhasabah diri, kita menangis, kita menyesali, pasti akan dilayan oleh Allah Azza wa Jalla dengan layanan yang luar biasa. Kamu ada kesedihan, akan aku gembirakan. Kamu kesunyian, akan aku hiburkan. Kamu berdosa, akan aku maafkan. Kamu sesat, akan aku tunjukkan jalan. Kamu jahil, akan aku berikan kebijaksanaan. Kamu miskin, akan aku kayakan. Sebab kita bertamu di rumah Allah Azza wa Jalla. Sebab itu benar-benar 10 akhir Ramadan ini akan jadi terapi dalam kehidupan kita, yang mengubah turunnya pertolongan Allah, insya-Allah. Ya, ustazah pun kadang-kadang bimbang tuan-tuan, cakap macam-macam ya dalam masa yang sama, berharap sangat daripada Allah, tolonglah ya Allah. Ya, aku menyampaikan ini ya Allah sebenarnya dengan satu harapan, ya, bila orang lain buat tu, mudah-mudahan dapat jugalah pahala kat ustazah. Dalam keadaan ustazah tahu sangat kelemahan ustazah, kelemahan mujahadah ustazah, ya, dan hanya Allah lah yang maha mengetahuinya. Tapi mari tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita perbetulkan dan perkemaskan lagi, ya, 10 malam terakhir yang menjadi terapi dalam kehidupan kita. Anak-anak lelaki kita biasakan untuk ikut ayah dia pergi i'tikaf dekat masjid. Kalaupun katalah kita balik rumah sekejap, tapi biar untuk 10 malam terakhirnya keluarnya lebih awal. 3:30 pagi dah keluar. Ya, kita bukan cuba tengok macam mana Khadijah buat pada Nabi SAW. Nabi pergi berkhalwah sampai ke Gua Hira, dibagikan bekal. Suami kita bukan pergi Gua Hira cuma nak pergi masjid Damansara je contohnya kan, ya. Nak pergi masjid, sediakan bekal untuk sahur dia. Kalau sekiranya kita berhalangan untuk pergi. Tapi bagi seorang muslimah, pada ustazah tak ada halangan untuk dia beriktikaf selama mana tidak mengundang fitnah. Ya, dan yang kedua, selama mana urusan yang lebih utama itu tidak terabai. Jangan pula nanti maknya pergi iktikaf, anak sahur makan Maggi je. Ya, mak kat mana? Mak iktikaf, dia kata. Jadi mak ni sediakan dululah makanannya, ya, untuk anak-anak yang tinggal. Sebab inilah di antara masa dan peluang yang sangat mahal harganya. Ya, kerana kita ini memang perlu sangat dengan pertolongan Allah. Ya, supaya dalam kehidupan ini kita terpandu, terbimbing, ya, dibimbing oleh Allah Azza wa Jalla. Biar kata-kata kita dibimbing oleh Allah, penglihatan kita dibimbing, pendengaran dibimbing, ya, segala tindakan dan keputusan kita dibimbing oleh Allah Azza wa Jalla. Dan inilah yang menjadi idaman dan harapan kita daripada Allah Azza wa Jalla. Ya, untuk itu di antara terapi 10 malam terakhir Ramadan ialah dengan memperbanyakkan i'tikaf di masjid. Malah isteri-isteri Nabi juga turut beriktikaf, ya, di masjid. Untuk wanita seperti mana sebut tadilah, selama mana boleh menjaga fitnah dan sebagainya. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ya, jadi ada beberapa perkara yang kita nak ambil perhatian, ya, untuk 10 malam yang terakhir ini. Tadi dah sebut dah tentang i'tikaf. Ya, yang kedua, jangan lupa perbaharui taubat, perbaharui iman. Ya, bagaimana untuk memperbaharui iman? Antara lain Nabi SAW menyarankan agar kita memperbanyakkan, ya, menyebut la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Bukan saja sebutan di mulut, ya, tetapi biarlah la ilaha illallah itu benar-benar, ya Allah, kalau mulut tak bercakap pun terasa hati tu berdenyut. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ya, sikitlah nak mencelah, ya, Siti, ya. Boleh, Ustazah ni baru balik daripada umrah. Jadi nak pergi umrah tu sudah barang pasti dah naik kapal terbang, kan, ya. Ustazah ni ada beberapa kali melalui pengalaman bila naik kapal terbang tu, cuacanya kalau ikut bahasa kapten tu lah, cuaca kurang baik ataupun cuaca kurang memuaskan, ya. Jadi beberapa kali menyebabkan ustazah memang ada sikit macam
orang kata trauma ke trauma ke ataupun trauma sikit bila berada pada tahap yang pada ketinggian ni, terutama bila naik kapal terbang. Ustaz akan terasa sangat kelajuan dia. Walaupun orang lain sebelah kata tak terasa apa pun, tapi Ustaz terasa dia mungkin sebab kita ada trauma tu sikit. Jadi tuan-tuan, alhamdulillah bagus belaka daripada Allah ni. Ya, sebab betul-betul kita belajar macam mana yang kita katakan sebagai hati yang berdenyut dengan la ilaha illallah tu. Sebab bila Ustazah pergi ke Mekah baru-baru ni, dan samalah dirasakan oleh semua yang dalam kapal terbang tu, pergi dan balik kedua-duanya penerbangan tersebut memang mengalami cuaca yang kurang memuaskan. Malah pada masa nak balik tu belum jalan lagi kapal terbang tu, kapten dah cakap dah, kita akan mengalami, dijangkakan akan mengalami cuaca yang kurang memuaskan sepanjang perjalanan. Dekat Teluk Benggala lah macam dia sebut bila sebut nama-nama tu lagi lah saya bayangkan, ya Allah, duduk atas Laut Hindi ke aku ni kan, macam-macam. Jadi mungkin juga kapten tu cakap awal-awal supaya kita semua ni memperbanyakkan doa. Dan memang tuan-tuan, masa dekat atas ketinggian 40,000 kaki, ya, memang bergoncang-goncang kapal terbang tersebut, bergegar-gegar. Ya, sampai saya tanya dengan pramugari tu, memang biasa macam ni ke? Dia kata tak biasa macam ni Ustazah. Ini memang sebab cuaca tak berapa bagus. Dan tanda isyarat pakai tali pinggang keledai keselamatan tu, masa Ustazah pergi ke Jeddah tu, rasanya tak tutup-tutup. Maknanya sentiasa dalam keadaan mesti pakai tali pinggang keledai keselamatan. Dan dalam goncangan-goncangan yang begitu, rupa-rupanya melatih untuk kami semua benar-benar merasakan bagaimana hati kita berdenyut untuk mengingati Allah Azza wa Jalla. 9 jam 15 minit kalau kita nak ungkap dengan bibir penat, betul kan Siti? Betul. Nak sebut dengan bibir tu penat. Tapi hati tu, ya, kalau pengalaman Ustazah tu, Ustazah baca ayat kursi lah. Ya, sampai bila dalam keadaan macam tu tak tahu nak buat macam mana dah, sampai Ustazah dindingkan kapal terbang tu. Biasa kita dindingkan rumah kan, ya? Kita baca ayat kursi, kita bayangkan bucu rumah kita. Ustazah tak tahu nak buat macam mana dah, Ustazah dindingkan kapal terbang tu. Sayap dia lah, belakangnya dah, depan lah, sebab nak membantu ni supaya ya Allah, sampaikan perjalanan kami ya Allah, tenangkanlah ya Allah, kami ni perlu berehat, perlu tidur, nanti nak buat nak meneruskan umrah. Macam tu doanya. Tapi subhanallah, bila Ustazah turun ya, muhasabah balik, kenapa diberikan ketakutan tadi oleh Allah Azza wa Jalla, pada Ustazah ia suatu latihan bagaimana untuk merasakan yang kita terlalu takut kalau berlaku kelalaian pada hati kita. Yalah, sebab rasa macam dekat dengan macam-macam kemungkinan kan. Kita takut sangat kalau berlaku kelalaian, dan rasanya kalau kita tertidur je barulah hilang dekat hati tu ayat kursi ke, la ilaha illallah ke, ataupun segala bacaan yang boleh kita baca. Walaupun mulut tak kata apa-apa pun, hati tu ya dicuba juga untuk terus ingat Allah. Bila kita berada 40,000 kaki ya di atas ruang udara dengan kelajuan yang sampai 800 km sejam, dengan goncangan-goncangan yang memang kapten kata dijangkakan ya kapal terbang ni akan berlaku gegaran dan goncangan. Rupa-rupanya macam tu, sampai jadi satu muhasabah juga pada kami, ya Allah ya Tuhan, boleh sebenarnya hati kita ni kita usahakan ya untuk terus mengingati Allah, dan mudah-mudahannya terapi 10 malam yang terakhir begitulah keadaan denyut hati kita ini tuan-tuan. La ilaha illallah, la ilaha illallah, tajdid iman, tajdid taubat. Ya, kita memerlukan suasana yang baru, perancangan yang baru untuk 10 malam terakhir Ramadan ini. 20 hari yang sudah, kita pun tahu siapa kita. Ya, di antara lalai dan ingat, di antara bersungguh dengan malas. Ya, Allahu Akbar, Allah lah yang maha tahu siapa kita ya. Nak istiqamah, nak teguh untuk 20 hari itu pun berat rasanya. Betul, kalau bukan dengan izin Allah Azza wa Jalla. Betul Siti kan? Betul. Ya, kadang-kadang kita macam yang ganjil je, bila malam tak ganjil dah tak berapa semangat sangat dah. Allah lah yang maha tahu siapa kita. Sebab itu ini peluang. Ya, betul-betul kejar dan betul-betul pegang peluang ini, 10 malam yang akhir Ramadan. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, termasuk juga dalam perbincangan ya terapi 10 malam terakhir ini, iaitu dengan wujudnya insya-Allah ya, dengan datang dan hadirnya malam Al-Qadar ataupun Lailatul Qadar. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, biarlah kita boleh melihat
menantikan dan melihat kehadiran Lailatul Qadar ini dengan pandangan mata hati ataupun basirah. Sebab itu Ustazah ingin sama-sama mari kita dengar baik-baik firman Allah dalam suratul Qadar tentang Lailatul Qadar ini. Firman Allah ini dengar dengan mata hati masing-masing apa sebenarnya yang berlaku pada malam tersebut. Apa keistimewaan pada malam tersebut yang telah pun kita sama-sama dah pernah baca dalam Quran, tapi Ustaz nak kita perdengarkan semula insya-Allah. Baik, kita dengarkan bersama surah Al-Qadr dengan penuh penghayatan Ustazah dan para pendengar, dan kita akan kembali selepas ini. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi shahr. Tanazzalul malaikatu war-ruhu fiha bi'izni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Ilham, susu yang diperkaya dengan badam, kurma, kismis, ginkgo biloba dan maca, membantu pembesaran dan keseimbangan rohani dan jasmani anak-anak. Berhijrahlah kepada susu Ilham sekarang. Ilham, keluaran Muslim dan mendapat pensijilan halal JAKIM. Boleh didapati di Pasaraya Aeon Big dan Maidin dan 600 ejen sah di Malaysia. Hubungi 0162320050 atau 0162320500. Layari www.ilhamforyou.com. Ilham, daripada kasih sayang ibunda. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang, sesungguhnya kami telah menurunkannya, yakni Al-Quran, pada malam Al-Qadar. Dan tahukah kamu apakah malam Al-Qadar? Malam kemuliaan itu lebih baik daripada 1000 bulan. Pada malam itu turun para malaikat dan roh, yakni Jibril, dengan izin Tuhannya untuk mengatur semua urusan. Sejahteralah malam itu sampai terbit fajar. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sebentar tadi kita mendengar bacaan surah Al-Qadar. Bagaimana yang kita selalu sebut tentang Lailatul Qadar ini, merupakan ketikanya Allah menurunkan Al-Quran itu pada malam Al-Qadar. Sebab itu tuan-tuan dan puan-puan sekalian, Ustazah nak menarik perhatian kita semua di antara perkara yang boleh kita lakukan berkait dengan terapi 10 malam terakhir Ramadan ini, ialah dengan memperbanyak dan mendekatkan lagi, mengintimkan lagi hubungan kita dengan kalamullah, dengan Al-Quran. Sebab betul kita baca Quran, kita tahu kita baca Quran, kita nak khatam Quran, tapi cuba tanya diri kita, ada tak sebenarnya perasaan kecintaan terhadap Al-Quran? Kalau kita tanya jujurlah tuan-tuan dan puan-puan sekalian, dalam doa-doa kita yang sebelum-sebelum ini, banyak mana doa yang berkait tentang Al-Quran yang kita sebut? Kita doa nak minta naik pangkat, kita doa nak minta anak soleh, kita doa nak minta suami isteri bahagia. Sebutkan pada ustazah ataupun ustazah sini nak kena sebut ni, doa yang mana yang benar-benar kita berdoa sungguh-sungguh, lama-lama, panjang-panjang, berkait dengan hubungan kita dengan Quran. Kalau kita pernah dengar kan Siti kan, biasanya anak-anak tadika yang baca doa ni. Dengan lagu-lagu dia lah, Allahumma arhamna bil Quran kan. Tapi mak-mak tadika ni, mak-mak pada anak-anak ni dah kurang dah baca doa ni. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, terapi 10 malam akhir Ramadan, dalam doa kita jangan lupa doa memohon agar menjadikan kita orang-orang yang mencintai Al-Quran, yang sentiasa bersegera untuk mengikut titah perintah Allah dalam kalamullah ini. Ia menjadi orang yang akan benar-benar mendapat syafaat Al-Quran. Cahaya Al-Quran, benar-benar Al-Quran lah yang menjadi huda wa rahmah, huda wa syifa, menjadi petunjuk, menjadi penawar dalam kehidupan kita. Ustazah pernah mendengar, cuma tak tahulah riwayat dari segi mana, bagaimana seorang buta, yang Allah tunjukkan kepada orang lain ketika itu keistimewaan dan kelebihan, ketinggian darjatnya. Bila mana kita semak semula, disemak oleh orang ramai apa sebenar amalan orang buta tersebut, antara lain isterinya kata,
suami saya ni buta. Ya, baca Quran pun tak pandai. Tetapi tiap-tiap malam sebelum dia tidur, Quran lah yang dia akan peluk. Dia akan buka Quran dan usap ayat-ayat Quran tu, lembaran-lembaran kertas tu dengan tangan dia. Ya, dalam keadaan dia menangis, ya, dia memohon keampunan pada Allah. Aku ni orang yang uzur, buta, tak pandai baca Quran, tapi Engkau Maha mengetahui ya Allah, tingginya kecintaan aku terhadap ayat-ayat Engkau ini. Janganlah kerana aku tak pandai baca, sebab aku ni orang buta, aku tak dapat syafaat Quran. Macam-macam lah yang diratapkannya di hadapan Allah tentang Al-Quran. Dan kata isterinya, ya, dengan air mata itulah, dengan pelukan pada Quran itulah selalunya dia tidur. Maka laki-laki yang bertanya pada wanita tadi, dia kata, bagi tengoklah Quran tadi, ya, yang selalu dia baca. Bila dia tengok, ni cerita zaman dulu kan, Quran tu ditulis dengan dakwat, ya. Bila dia tengok, memang betul dakwat tu pecah-pecah, dah tak kembang-kembang, dah tak boleh baca dah. Kesan daripada air mata laki-laki buta tersebut. Sungguh pun dia tak pandai baca Quran, dan tak ada kemampuan lah zaman dulu. Orang buta tu tak ada braille apa semua nak pandai baca Quran. Tetapi kecintaannya barangkali jauh lebih baik daripada kita yang selalu baca, tapi di hati tak berlaku apa-apa. Ya, tak berlaku apa-apa. Sebab tu tuan-tuan dan puan-puan sekalian, biarlah terapi 10 malam akhir Ramadan ini benar-benar mendekatkan diri kita juga dengan kalam Allah. Kita merasakan betapa indahnya membaca ayat-ayat Allah. Kita merasakan betapa bersyukurnya saat kita mengulang-ulang firman Allah. Ya, biar berlaku perubahan pada hati kita. Ya, sebab yang paling penting kita nak capai itu adalah la'allakum tattaqun. Dan at-taqwa hahuna. Ya, Nabi mengisyaratkan at-taqwa itu, ini letaknya dekat hati. Sebab itu 10 malam akhir Ramadan, ya, terapi 10 akhir Ramadan ini terapi yang melibatkan soal hati. Ya, benar-benar kita merasakan hati tu yang berkocak ke, hati tu yang tenang ke, hati tu yang suka, semua kita rasakan di dalam. Ya, dan insya-Allah nanti akan membawa perubahan, ya, dari sudut luarannya. Tuan-tuan dan puan-puan yang Ustazah kasihi sekalian, terapi 10 malam akhir Ramadan. Ya, bagaimana agaknya untuk menjadi lebih baik daripada malam-malam sebelumnya. Ya, antara lain cadangan Ustazah untuk diri sendiri dan seluruh yang mendengar ialah dengan kita merasakan bahawa apa yang kita lakukan ini 10 malam terakhir Ramadan ini, bagi kita boleh rasa bahawa ia sangat, ya, dilihat oleh Allah Azza wa Jalla dan para malaikat. Memang Allah Maha melihat, tapi kita ni kadang-kadang tak berapa nak terasa sangat ni Allah melihat. Ya, jadi biarlah terapi 10 akhir Ramadan kita dapat merasakan, ya, Allah sedang lihat aku ni, kesungguhan aku, kejujuran aku, ya, kehendak aku, Allah sedang melihat. Dan subhanallah, rupa-rupanya merasakan yang Allah sedang melihat ini menjadi satu kekuatan, ya, untuk kita beribadah dengan lebih baik, menjadi kekuatan untuk kita benar-benar boleh bersabar, ya, dengan segala hal lah yang berlaku sepanjang 10 akhir Ramadan, agar kita dapat menempuhi halangan-halangannya dengan berjaya. Ustazah mengambil, ya, petikan daripada ayat 48 surah At-Tur. Ya, bagaimana surah At-Tur, bagaimana Allah telah berfirman kepada Nabi SAW, wasbir li hukmi rabbik fa innaka bi'ayunina, bersabarlah dalam menerima hukum Tuhanmu, sesungguhnya kau berada dalam penglihatan kami. Ya, indah sangat ayat tu. Fa innaka bi'ayunina, engkau berada dalam penglihatan kami. Ya, supaya bila kita rasa nak tidur tu pun, ya, tidur-tidur ayam je lah. Ataupun tidur sekejap, 1 jam, 2 jam. Ya Allah, aku berada dalam penglihatanmu, ya Allah, kejutkanlah aku, ya Allah, untuk bangun lagi sekali, ya, untuk qiyamul lail dan sebagainya. Okay, dan bila Ustaz melihat ayat ni, subhanallah, kita merasakan Allah melihat tu, insya-Allah memberikan kekuatan. Maka sabarlah kamu. Untuk memperteguhkan kesabaran tu, ini ayat indah yang Allah sebut, fa innaka bi'ayunina, kerana sesungguhnya engkau berada dalam penglihatan kami. Ya, tuan-tuan dan puan-puan yang Ustazah kasihi sekalian, ya, sebelum Ustazah akhiri tazkirah kita pada petang ini, sukalah Ustazah menyebut, ya, 5 daripada 10 perkara, ya, insya-Allah sangat diperlukan oleh hati kita, supaya hati ini benar-benar mencapai tahap kesucian, kebersihan, hati yang benar-benar diredai oleh Allah Azza wa Jalla.
Ya, dan hati-hati yang mendapat rahmat ini biasanya mempunyai 5 tanda. Okey. 5 daripada 10 tersebut. Yang pertama, terbukanya pintu pemahaman untuk membantu kita menghadapi ketentuan Allah. Ya, Allah berikan dia kefahaman yang sahih. Allah berikan dia pintu kefahaman, babul fahmi, pintu kefahaman terhadap bagaimana nak memahami segala ketentuan Allah, takdir Allah Azza wa Jalla. Yang kedua, Allah redai, Allah kurniakan dia anugerah yang banyak sebelum itu, nikmat, dan dia terasa sangat nikmat Allah yang membantu untuk dia menghadapi kesukaran dalam hidup. Kembali mengingat kepada kurniaan nikmat daripada Allah Azza wa Jalla yang mencurah-curah. Ya, nikmat Allah yang sangat banyak. Ya, liputan nikmat Allah yang sangat banyak. Subhanallah, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Ya, ketika mana kalau kita melihat dalam Al-Quran, ya, bagaimana bimbingan Allah dalam Al-Quran. Ya, Ustazah bacakan ayat ketika mana Allah menceritakan tentang peperangan Uhud. Ya, tentang peperangan Uhud. Walamma asabatkum musibatun qad asabatum mithlaiha qultum anna hadha. Ketika mana peperangan Uhud, ia berlaku ujian daripada Allah, maka Allah berfirman dengan maksudnya, mengapa ketika kamu ditimpa musibah, yakni dalam perang Uhud, padahal kamu telah mengalahkan musuh 2 kali, yakni dalam peperangan Badar, engkau berkata, anna qultum anna hadha, dari mana datangnya kekalahan ini. Tengok uslub Al-Quran, ya. Dalam keadaan susah ni, ya, dalam keadaan peperangan Uhud yang kita pun tahu macam mana peristiwa dalam peperangan Uhud, ya, maka orang-orang Islam pun, tentera Islam berkata, anna hadha, ya Allah, kenapa musibah ini? Tengok bagaimana Allah mengingatkan, padahal kamu telah mengalahkan musuh 2 kali. Maknanya Allah telah memberikan kemenangan 2 kali sebelum ni. Tiba-tiba bila Allah bagi kamu kesusahan, kamu kata, anna hadha, daripada mana datangnya kekalahan ini? Maknanya tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ya, ini satu bentuk pengajaran daripada Allah Azza wa Jalla, tarbiyah daripada Allah. Ya, untuk menghadapi segala kesulitan ini, segala kesulitan itu, jangan lupa hati yang bersih ini pasti akan mengenang kembali sudah banyak nikmat yang Allah bagi. Ya, macam-macam yang Allah curahkan, maka itu di antara tanda hati-hati yang bersih. Yang kita nak nikmati ni, insya-Allah tuan-tuan dan puan-puan, ya, semasa Ramadan ini, dan apatah lagi istiqamahlah sehingga selepas Ramadan. Yang ketiga, tanda-tanda hati yang dirahmati Allah, yang penuh dengan kebersihan cahaya, ialah sentiasa sedar betapa baiknya pilihan Tuhan, ya, untuk mereka. Kita tak payah nak argue dah, tak payah nak fikir kenapa begitu begini. Apa saja yang Allah takdirkan itu, kita kena yakin pasti baik untuk kita. Respon saja dengan tindak balas yang terbaik. Yang keempat, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, Allah kurniakan pada hati tersebut ilmu, ya, pengetahuan tentang ilmu Allah. Ya, pengetahuan tentang bagaimana, yakni mengenali Allah Azza wa Jalla. Allah yang maha baik, Allah yang maha dekat, Allah yang maha mendengar. Ya, seperti mana Nabi SAW, bila mana sahabat melihat, ya, seorang ibu mencium anaknya, memeluk anaknya, ya, dengan penuh kasih sayang. Kemudian Nabi tanya pada sahabat, mungkinkah ibu tu mencampakkan anak dalam api? Sahabat kata tidak mungkin. Dan Nabi pun menyebut Allah lebih sayang kepada hambanya lebih daripada seorang ibu sayang pada anaknya. Maka Allah tidak akan masukkan kita sengaja-sengaja ke dalam api neraka, ya, kecuali atas kemungkaran, ya, kezaliman yang kita lakukan kepada diri kita sendiri. Yang kelima, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ya, hati-hati yang bersih ini, tuan-tuan, sentiasa memiliki pengetahuan ataupun kesedaran bahawa Allah melihat dia, melihat kesabarannya, melihat kesungguhannya, dan kita merasa sungguh indah sekali, ya, merasa teruja sangat untuk melakukan segala kebaikan dalam keadaan Allah melihat kita.
Hati yang baik pasti akan merasakan 5 perkara ini. Hati yang suci pasti akan bersilih ganti dengan 5 perkara ini. Ia menjadikan hati-hati ini lebih diredai oleh Allah Azza wa Jalla, dan kita dapat hidup atas muka dunia ini dengan penuh ketenangan dan kesejahteraan. Tapi jadikan 10 malam terakhir ini tuan-tuan sebagai terapinya, insya-Allah, untuk memiliki hati yang sejahtera. Ya Ustazah, mohon keampunan daripada Allah Azza wa Jalla. Allah lebih tahu siapa kita ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Ya, mudah-mudahan kebersamaan kita dalam majlis ilmu, ya walaupun di ruang udara ini, diberkati Allah, ya, dan Allah mengampunkan segala dosa-dosa kita. Allah mengangkat darjat kita di sisinya. Allah mengangkat nama kita di sisinya. Menyebut nama kita dalam himpunan yang lebih baik di sisi Allah. Ya, dan Allah memberikan kita kekuatan, kelazatan, kemanisan untuk terus mendekatkan diri kepada Allah. Dan insya-Allah mudah-mudahan kita dikurniakan hati yang begitu bersih, tenang dan sejahtera sekali. Sekian daripada Ustazah. Ustazah juga mengambil kesempatan ini untuk memohon berbanyak-banyak kemaafan atas segala salah silap Ustazah, ya, sepanjang mengendalikan program Usrati ini. Terima kasih sekali lagi kepada pihak IKIM FM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.